Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan jatuh kat dalam tau. Ada buaya banyak kat sini. Sungai Batang Lupa tu dia punya panjangnya ialah 4.4 km. Malam merupakan hari pertama yang bagi saya cukup hektik. Kita kena lalu dua jambatan kayu. Jangan musnahkan semua kayu tu tau. Beliau sekarang ni merupakan orang yang memegang meriam Said Masahor ni, susah nak cari punya.